Selangor sangat bergantung kelang-kelang industri, kita apa lumpuh. Jadi kalau kita nak menunggu semua vaksin percuma daripada kerajaan, kan? Jadi majikan sanggup membeli vaksin ini dan kerana mereka nak cepat, ya, kalau mereka menunggu paling belakang menerimanya dan mungkin akibat daripada jangkitan-jangkitan ini, kelang-kelang terpaksa ditutup, dibuka, dan setiap kali mereka ditutup maka kerugian yang banyak kepada mereka. Dan itu adalah kumpulan-kumpulan vaksin dulu adalah kumpulan-kumpulan terpinggir, penual gemas di rumah-rumah terpinggir, ya. Nak capai 80% sikan kita pergi, that was belakang kenapa kita ya, dan tentu kumpulan 40 kita dan kalangan nah daerah SUP fasa dah kumpulan yang akan menyaksi dan perlu berubah seperti mereka bersebut tinggi the background perlu ada bagi mereka yang nak ambil encourage melalui semacam ya, tetapi sudah bagi tak boleh tunggu untuk menangis. Jadi sebab kenapa kita perlu lakukan untuk tujuan ini telah membentuk health coverage, health coverage terus nyata daripada kerajaan. Tentang asam dapat kenalan bahawa diluluskan oleh RA, itu RA, itu dia dan sekarang